Assalamualaikum guys. Saya Eddie dari Rival Auto. Okey. Hari ni you guys boleh tengok ada sebuah Volkswagen MK7 datang ke sini. Pada mulanya cerita je kereta ni ownernya saya rahsiakan nama, memang bawa tak sedap. Jadi masa dia datang tu saya tengok kereta ni memang cun. Saya tengok luaran dia, dalaman dia memang kemas. Jadi saya bukan cerita pasal kekemasan, tapi saya nak cerita pasal kelembutan absorber. Jadi saya masuk dekat tester mesin, memang you guys boleh tengok dekat sini. Result dia sampai 20 lebih, sampai 30 lebih. Terlalu tinggi sebab itulah owner cakap bawa tak sedap. Jadi saya pun bila lepas masuk tester mesin tu, saya tengok reading macam tu dia tinggi. Saya buka lah absorber. Buka absorber, komen you guys boleh tengok komen kami tekan sebelah tangan. Memang lembut. Ni komen-komen ni belagak semua ni. Mentang-mentang absorber lembut, sebelah tangan dia tekan. Jadi kita adakan ready stock, dah siap absorber tu, saya suruh dia tekan balik. Baru dia tahu sakit perut senak atau tidak perutnya untuk tekan absorber tu. Jadi selepas tu bila absorber dah dalam keadaan yang firm, barulah kita mulakan sesi pemasangan. Dah siap semua, saya pun masuk kat tester mesin balik. Barulah dapat betul-betul punya bacaan. Memang sedap. Depan kiri 14, depan kanan 15, belakang kiri 19 dan belakang kanan 19. Barulah stable. So saya bawa owner tadi, layan sikit-sikit, bawa sikit langgar bumper. Memang tak rasa guys. So kepada you guys, yang paling penting, you guys kalau pakai MK6, MK7, tak kisah GCC absorber ataupun normal absorber, ada masalah berbuai, ada booking, jangan risau. Masuk dekat link bio saya ataupun nombor kat bawah ni, nombor saya, Roger saya direct. Terus Roger saya. Jangan lengah-lengah masa. Nampak je video saya lalu, terus Roger saya. Tanya. Boleh tanya tentang masalah absorber you guys. Okay? So kepada you guys kat luar sana, macam tu lah saya cakap, nak tahu Roger saya. Yang paling penting kita kena kekalkan original absorber. Okay? So insyaAllah jumpa lagi dalam video seterusnya. Yang paling penting, Rival Auto, wet.